Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Dr. Wan dan rakan-rakan semua. Saya Siti Naisha Farihan binti Mama Isa, nombor matrix A170783. Saya dan Azira merupakan wakil bagi kumpulan tujuh dan tajuk pembentangan kumpulan kami pada minggu ini ialah Hakisan Tanah dan Pemuliharaan. Ahli kumpulan tujuh terdiri daripada saya sendiri, Syafarihan, Atika, Sakina, Zuhaili, Husna, Azira, Syuhada, Isma Izati, Shahira, Amira dan Atira. Definisi hakisan ialah proses pemecahan ketulan-ketulan tanah di permukaan bumi dan pemindahannya ke tempat lain oleh air atau angin yang bergerak. Air merupakan ejen yang sangat berbahaya berbanding angin kerana air yang mengalir melonggarkan butiran tanah dan membawa ke tempat lain. Untuk pengetahuan anda semua, hujan adalah 800 kali lebih berat daripada angin dan mempunyai diameter sebanyak 2 hingga 5 mm apabila jatuh ke permukaan bumi yang terdedah. Dan seterusnya akan menyebabkan permukaan bumi mengalami hakisan melalui air hujan yang menimpa tadi. Dan terdapat dua jenis kategori hakisan. Kategori hakisan tanah terbahagi kepada dua jenis iaitu hakisan geologi dan hakisan dipercepatkan Hakisan geologi terjadi dengan diri sendiri kerana keadaan semula jadi Ia berlaku dengan perlahan dan dalam jangka masa yang lama bergantung kepada iklim, geologi, tumbuhan dan topografi sesuatu kawasan Hakisan geologi merupakan proses yang perlahan dan kuantiti tanah yang terhakis adalah sedikit Seterusnya ialah hakisan dipercepatkan. Hakisan dipercepatkan berlaku uh, akibat daripada aktiviti pembangunan tanah. Contohnya seperti aktiviti penembangan hutan, pembukaan kawasan pertanian, perlombongan, pembinaan bangunan dan jalan raya. Kadar hakisan adalah serius dan melebihi kadar proses pembentukan tanah itu sendiri. Sekarang saya akan terangkan mengenai proses hakisan tanah oleh air mengalir. Semasa proses hakisan tanah yang berlaku, terdapat tiga fasa yang berlaku. Fasa-fasa tersebut ialah pemisahan, pengangkutan dan pemendapan. Kebiasaannya, air hujan yang jatuh menimpa permukaan bumi adalah dalam kelajuan yang tinggi. Jadi, semakin besar butiran air hujan, semakin laju ia jatuh. Jadi, apabila air hujan menimpa tanah yang terdedah, tenaga tadi akan dipindahkan terus kepada tanah tenaga ini akan memecahkan butiran tanah yang longgar dan tercerai dari titik hentaman tadi. Maka di sini, berlakulah proses pemisahan. Seterusnya, berlaku pula proses pengangkutan. Proses pengangkutan berlaku dengan membawa butiran tanah yang longgar tadi dari kawasan yang asal ke kawasan yang lebih rendah. Butiran ini dipindahkan uh, ke kawasan lain oleh tindakan air yang mengalir. Air yang mengalir melalui permukaan bumi mempunyai potensi menghakis bahan-bahan yang terdapat pada permukaan. Uh, so, semakin laju air, maka potensi menghakis adalah lebih tinggi. Uh, kemudian, butiran-butiran tanah tadi bergerak dan mendap di kawasan permukaan yang lebih mendata. Maka di sini berlakulah proses pemendapan. Mendapan butiran tanah itu akan menghasilkan pelbagai bentuk rupa bumi kelak. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang jenis-jenis hakisan. Terdapat enam jenis hakisan yang berlaku iaitu hakisan percik, hakisan serata, hakisan alu, hakisan gaung, hakisan tebing sungai dan tanah runtuh. Pertama sekali ialah hakisan percik atau dipanggil sebagai splash erosion. Hakisan jenis ini dikenali sebagai earth pillar. Bentuk earth pillar ni macam tiang-tiang tanah yang terbentuk akibat daripada hakisan itu tadi. Ia juga mempunyai ketinggian sebanyak 1 hingga 3 meter dan terdapat batu di bahagian atasnya. Hakisan ini suka dikesan jika tiada batu kerikil dan lain bahan kekal. Serta turut mempunyai kesan kotoran di dinding. Dan tenaga air hujan yang tinggi menyebabkan butiran tanah tadi itu menjadi pecah. Dan seterusnya ialah hakisan serata atau kita panggil juga sebagai sheet erosion. Hakisan jenis ini berlaku akibat daripada hujan lebat Uh, di mana taburan hujan yang tinggi akan meningkatkan kadar infiltrasi tanah So infiltrasi tanah ini bermaksud uh, ialah proses meresapnya air yang berada di permukaan tanah Dan masuk ke dalam lapisan tanah uh, Air larian permukaan menghakis dan membawa butiran tanah yang tertanggal ke tempat yang lebih rendah uh, Dan hakisan jenis serata ini menjadi lebih serius di kawasan yang bercerun dan kawasan yang lapang tanpa penghalang pergerakan air. Seterusnya ialah hakisan alo atau dipanggil sebagai real erosion. Hakisan jenis ini berlaku apabila air deras mengalir melalui alo kecil pada tanah dan alo itu akan menjadi semakin lebar dan dalam kerana pengairan air yang deras yang berterusan dan menyebabkan berlakunya penanggalan tanah. Hakisan ini mempunyai ukuran kedalaman kurang dari 1 meter dan untuk pengetahuan semua, hakisan alu adalah lebih serius daripada hakisan serata. Uh, so, seterusnya pula ialah hakisan gaung atau kita panggil sebagai guli erosion. Uh, hakisan ini berlaku akibat daripada hakisan alu yang tidak terkawal uh, dan berlawanan dengan hakisan alu, hakisan gaung mempunyai ukuran kedalaman lebih dari 1 meter. Hakisan jenis ini amat sukar dipulihkan dan sekiranya hakisan ini berlaku secara berterusan, ia boleh menyebabkan berlakunya uh, tanah runtuh, uh, terutam terutamanya di kawasan yang curam. Terakhir ialah hakisan tebing sungai atau dipanggil sebagai stream bank erosion. Uh, hakisan jenis ini berlaku akibat kehilangan dan keruntuhan tanah tebing yang berpunca dari aliran air yang sangat deras dan peningkatan jumlah air yang banyak akibat daripada uh, ribut hujan atau gangguan aliran sungai. So, uh, hakisan ini dipercepatkan lagi oleh aktiviti penumbuhan banjir dan pengangkutan air. Uh, so, kesannya ekosistem sungai sering berubah bagi mencapai equilibrium. Ah, uh, ais sekali ialah hakisan tanah runtuh atau kita panggil sebagai landslide. Uh, seperti yang kita selalu lihat, tanah runtuh ini dia sering berlaku di kawasan yang curam. Ini selalunya berpunca daripada tumbuhan yang dimusnahkan atau ditebang di kawasan curam tersebut. Tumbuhan ini sebenarnya memainkan peranan yang sangat penting di mana akar pokok itu akan mencengkang tanah dan seterusnya dapat mengelakkan daripada berlakunya tanah runtuh. Tanah runtuh juga selalunya berpunca daripada pembinaan tebing yang tidak kukuh semasa membuat jalan raya ataupun disebabkan oleh keadaan tanah yang terlalu basah. Seterusnya, saya akan terangkan tentang cara-cara hakisan berlaku. So, cara-cara hakisan terbagi pada empat cara iaitu tindakan hidrol, proses lelasan, proses lagaan dan proses larutan. Pertama sekali ialah tindakan hidrol. Tindakan hidrol merupakan penyembuhan dan hempasan air yang mengalir ke dalam struktur batuan. Contohnya berlaku pada rekahan, retakan dan lubang di tebing atau di dasar sungai. Ianya amat berkesan apabila halaju air adalah tinggi. Tindakan hidrol ini akan mencukir keluar butiran batuan daripada struktur batuan yang lemah. Dan ianya giat berlaku di kawasan hulu di bahagian air terjun, jeram dan lubang periuk. Okey, seterusnya yang kedua ialah proses lelasan. Proses lelasan akan melicinkan permukaan batuan yang, yang berbucu tajam kepada bulat. Selain itu, proses lelasan ini boleh mendalam dan melebarkan alur sungai. Uh, seterusnya pula ialah proses lagaan. Proses lagaan merupakan per, pergeselan antara batuan itu sendiri semasa pengalirannya. Selain itu, ketulan-ketulan batuan besar juga akan mengalami kehausan sehingga berubah menjadi saiz batuan kecil. So yang keempat akhir sekali ialah proses larutan. Ia berlaku di mana air sungai bertindak balas secara kimia terhadap batuan dan ini amat berkesan untuk batuan lemah seperti batu kapur, dolomit atau batuan mudah larut kapur, batuan mudah larut yang mengandungi unsur kalsium, natrium sulfat atau klorida. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey, seterusnya kita bincangkan tentang faktor hakisan tanah. Okey, faktor hakisan tanah ni terbahagi kepada dua iaitu faktor geologi dan faktor oleh perbuatan manusia itu sendiri. Okey, kita bincangkan tentang faktor geologi. Yang pertama adalah air. Iaitu air ini uh, disebabkan oleh partikel. dia membawa partikel longga tanah dan bergerak ke bawah. Okey, okay, melalu, uh, mula-mula melalui alur. Dan seterusnya uh, ke gaung dan anak uh, sungai. Dan seterusnya ke sungai. Okey, yang kedua adalah angin. Di mana angin ini membantu untuk memindahkan sepihan tanah yang kering ke tempat lain ataupun mm, kalau kita lebih kenali sebagai uh, tanah yang kering dan mudah untuk dibawa oleh angin Okey, uh, bagaimana pula dengan tanah yang lembab? Okey, apabila tanah yang lembab uh, tanah tersebut tidak mudah untuk dibawa oleh angin kerana uh, mungkin sebab tanah tersebut lebih tumpat daripada tanah kering Okey yang ketiga adalah ombak di mana pembawaan hakisan batuan ataupun pasir daripada pantai ke laut. Di mana ombak itu akan membadai pantai dan membawa uh, batuan atau pasir daripada pantai ke laut. Okey yang keempat adalah glacier di mana ais yang terbentuk akibat penghabluran ataupun pemadatan salji dan bergerak ke bawah disebabkan oleh grafiti. Okey, macam mana glasier menggerakkan batu? Okey. Yang pertama adalah disebabkan oleh kesan congkilan di mana proses batuan ataupun endapan yang ada di sekitar batuan tersebut tergores dan bergerak sepanjang penggerak glasier. Okey, yang kedua adalah faktor disebabkan oleh perbuatan manusia itu sendiri. Okey, yang pertama adalah pertanian pindah perlombongan dan pembalakan. Okey, seterusnya kita bincangkan tentang kesan-kesan hakisan tanah. Okey, kesan-kesan hakisan tanah ni terbahagi kepada dua iaitu kesan fizikal dan kesan terhadap manusia itu sendiri. Okey, yang pertama adalah kesan daripada fizikal tu uh, ialah hutan gundul, tanah runtuh dan spesies haiwan dan tumbuhan terancam. Okey, macam mana boleh terjadinya tanah uh, hutan gondol, tanah runtuh dan spesies haiwan atau tumbuhan terancam. Okey. Apabila uh, sebelum berlakunya hakisan tanah, pokok-pokok semua uh, faktor hakisan tanah Okey, yang pertama sekali adalah hutan gundul, tanah runtuh dan spesies haiwan dan tumbuhan terancam. Okey, okey yang pertama sekali adalah hutan gundul. Okey, macam mana hutan tu boleh gundul ataupun uh, botak ataupun tak ada tumbuhan ataupun kekurangan tumbuhan. Hal ini adalah disebabkan oleh pembalakan haram yang berlaku secara berleluasa. Okey, ini menyebab uh, ini boleh menyumbang kepada hutan gundul. Okey, yang kedua adalah tanah runtuh. Okey, kesan daripada pembalakan secara haram, pembalakan secara berleluasa tersebut boleh membuatkan tanah runtuh kerana kekurangan pokok. Okey, apabila hujan turun, tanah pun tiada apa tu supporter. Maksudnya tumbuhan ni sebagai supporter untuk mencengkam tanah daripada berlakunya hakisan tanah. Tetapi apabila tiada pokok ataupun kekurangan pokok, ia menyebabkan tanah runtuh. Okey, yang ketiga adalah spesies haiwan dan tumbuhan terancam. Okey, uh, kenapa spesies haiwan dan tumbuhan terancam pula? Apa dia punya uh, link daripada tak ada pokok, daripada hutan gondol tu? Ha, huh, kenapa pula spesies haiwan dan tumbuhan ni terancam? Hari ni uh, boleh membuatkan haiwan ataupun tumbuhan tu uh, tiada tempat tinggal, tiada uh, makanan, tiada... Sumber-sumber yang mereka perlu dan uh, boleh menyebabkan mereka pupus. Okey, uh, kesan ke atas manusia pula ada tiga iaitu berlaku krisis air, pertanian terjejas dan banjir lumpur. Okey, kenapa berlaku uh, banjir lumpur ataupun pertanian terjejas ataupun berlaku krisis air? Hal ini adalah disebabkan oleh hakisan tanah itu sendiri. Sebab, okey, contoh kita lihat banjir lumpur kan. So banjir lumpur ni uh, berlaku disebabkan oleh apabila hujan turun dengan lebat dan tiada sokongan ataupun tiada tumbuhan yang uh, banyak untuk support tanah dan tanah tu pun akan runtuh ataupun tanah tersebut akan terhakis dan boleh menyebabkan banjir uh, dikaitkan dengan lumpur. Okey, seterusnya kita bincangkan tentang langkah mengatasi hakisan tanah. Okey, langkah mengatasi hakisan tanah ni terbahagi kepada empat iaitu pembukaan kawasan, penanaman semula pokok, membina struktur pemulihan tanah dan mempunyai sifat tanggungjawab. Okey, yang pertama sekali adalah pembukaan kawasan. Kerja-kerja pembukaan kawasan ni ataupun pembukaan tanah ni memerlukan pokok, memotong kayu, mencabut tunggul dan membakar kayu dan membersihkan kawasan. Okey, disebabkan oleh aktiviti-aktiviti ni boleh menyebabkan kisan tanah sekiranya kita melakukan serentak. Okey, yang kedua adalah penanaman semula pokok. Okey, uh, selepas kita membuat pembukaan tanah, kita akan menanam semula pokok di kawasan tersebut. Dan yang ketiga adalah membina struktur pemulihan tanah. Okey, di mana uh, struktur ini akan dibuat uh, sebagai parit atau laluan air yang menyalakan air hujan yang berlebihan. Maksudnya kita buat parit yang besar untuk mengelakkan kisah tanah ataupun banjir lumpur. Okey, kesimpulannya, kita sebagai rakyat Malaysia ni, kita kena prihatin ataupun bertanggungjawab untuk sentiasa peka dengan uh, keadaan semasa kita ataupun keadaan sekeliling kita. Okey, contohnya, pembal berlakunya pembalakan haram. Okey, kita terus melaporkan uh, kegiatan tersebut kepada pihak atasan. Ataupun, okey, contoh, uh, berlakunya pembuangan sampah yang berleluasa. Jadi, kita terus melaporkan... Uh, perkara tersebut kepada pihak atasan supaya kita ni sentiasa peka dengan alam sekitar kita. Okey. Okey seterusnya kita sepatutnya mendidik diri kita sejak kecil lagi untuk menghargai alam sekitar dan melakukan aktiviti-aktiviti kita semula seperti uh, kurangkan penggunaan plastik dan uh, melakukan kita semula dengan menggunakan semula uh, apa tu bahan-bahan buangan ataupun bahan-bahan kita semula untuk dijadikan Uh, sebagai tanggungjawab alam sekitar Okey Seperti contohnya Kita Melakukan Penanaman pokok Dengan menggunakan tayar Yang kedua adalah Menggunakan uh, um, Bercucuk tanam Menggunakan botol uh, Dan sebagainya Okey selain itu kita mestilah ada sikap kerjasama antar pihak di mana kita memberi kefahaman tentang kepentingan alam sekitar. Okey contohnya kalau kita ni aa, merupakan orang atasan kita boleh buat kempen aa, alam sekitar kepada penduduk-penduduk di sekitar rumah kita ataupun penduduk-penduduk di taman perumahan kita sekiranya kita ni aa, jawatan kuasa mm, perumahan dan ha. itu kita juga boleh membuat Uh, aktiviti-aktiviti bersama-sama untuk bergotong royong, aktiviti mengutip sampah, aktiviti menanam pokok-pokok di taman perumahan untuk melestarikan taman perumahan kita ni dengan bahan-bahan kita semula. Okey, akhir sekali adalah menjaga alam sekitar ni bukan peranan sesetengah pihak saja tapi kita semua bertanggungjawab untuk menegur ataupun membuat laporan sekiranya berlaku pencerobohan di kawasan rumah berdekatan dengan uh, perumahan kita ataupun kita ni kena sama-sama menjaga alam sekitar kita. Daripada kita akan mendapat uh, susah sama-sama, baik kita mencegah. Okay. Okey, di sini saya sertakan aa, beberapa keratan akhbar iaitu yang pertama adalah apabila manusia lupa bersahabat dengan alam. Okey, kenapa tajuk ini kaitkan dengan manusia dan alam? Okey, yang pertama sekali disebabkan oleh kita sendiri yang tidak bertanggungjawab untuk melaporkan aa, sekiranya di kawasan kita ataupun di kampung kita ada pembalakan haram ataupun pembalakan yang berleluasa yang boleh menyebabkan hutan gundul seperti yang saya sebut tadi. Okey, Uh, hal ini boleh menyebabkan benda itu uh, akan dekat kita sendiri. Kalau kita tengok gambar ni, uh, mereka menghadapi banjir lumpur. Kenapa mereka menghadapi, menghadapi banjir lumpur? Hal ini disebabkan oleh mereka sendiri yang tidak aware dengan keadaan uh, bukit di belakang rumah mereka dan sebagainya. Okey, yang kedua adalah cemas 248 penduduk rumah panjang bantan betung diancam hakisan tanah. Hal ini adalah disebabkan oleh uh, kedudukan rumah tersebut ataupun kedudukan perumahan tersebut yang tidak strategi. Uh, disebabkan oleh mereka buat di tebing-tebing tanah dan menyebabkan apabila berlakunya hakisan tanah mereka juga uh, terkesan. Okey, keratan yang ketiga adalah hakisan tanah di mana uh, MBI diminta teliti rungutan penduduk Taman Sili bin Indah. Hal ini adalah disebabkan oleh uh, perumahan tersebut dibina tidak strategik ataupun dibina terlalu berhampiran dengan tebing dan boleh menyebabkan mereka terjejas apabila berlakunya hakisan tanah.